kita makan ikan siakap steam. Makanan diet. Oh, ni apa nak makan dan buah ni? Kita makan. Wow. Kita rasa tu mana? Kita rasa tu betul lu. Bismillahirrahmanirrahim. Masam sama masam sikit. Kita tu betul masam. Kita test kan cakap steam ni. Tanpa minyak kan. Lembut. Tak. Boleh cakap. Cakap yang asam. Padu lah. Nak apa ni? Macam apa? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap tak? Macam mana? Apa tu sedap? Sedap? Okay. Bye.